Bakane. Kadhikad kutan. Sencar sencar ha olam sen kena di sikri he sencar bazar ni ano taki ces salam hat Saya nak kasih neka ni untuk bongsong kita sahaja kasih tu. Nah, bintar macam kau nak betul. Orang agi dah bayi lepas dah bintar. Nah, perangin kita ya. Panas
kahit balaki. Nga ba nang iyak na kabin ka kayo? Buruk sibil tanah.